Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Kita rafakkan kesyukuran penuh, merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan sekali lagi peluang. Walaupun berulang-ulang kali kita melafazkan perkara sebegini, tapi yakinlah dalam hati kita, barang siapa yang bersyukur sebagaimana yang Allah rakamkan dalam surah Ibrahim, la in syakartum la azidannakum. Kita banyak bersyukur pada Allah, Allah akan tambah nikmat. Selagi mana kita bersyukur pada Allah, yakinlah Allah Taala akan tambah nikmat kita. Dan andai kita kufur pada Allah Subhanahu wa taala, nescaya azab Allah itu sangat pedih. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita rafakkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi Allah Taala berikan kesempatan kepada kita sementara nak menanti solat Isyak. Solat Isyak kita pada malam ini, kita duduk seketika mengambil peluang untuk kita mendengar satu dua perkara yang dirakamkan oleh Syekh Muhammad Ghazali dalam kitabnya Jadid Hayat, perbaharuilah hidupmu. Nak dijadikan, nak disematkan dalam diri kita supaya ini poin-poin terbaik supaya kita dapat tingkatkan diri kita. Supaya poin-poin ini disematkan bukan sekadar kita dengar sahaja, bukan sekadar kita tingkatkan semangat saja, tapi timbul kesedaran untuk beramal. Itu sebenarnya hasrat diri saya yang membaca, yang menyebut, juga tuan-tuan dan puan-puan yang sedang mengikuti. Bukan sekadar kita hanya nak mendengar sahaja, seronok saja mendengar. Berapa ramai di kalangan kita yang seronok mendengar, boleh bercakap, boleh bersyarah, tetapi pada sudut pengamalan kita gagal. Kita minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala, minta kekuatan daripada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita, Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Minta kekuatan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita jadi manusia yang melazimi diri ini melakukan kebaikan, melazimi diri ini mendengar kebaikan, sekaligus untuk kita mempraktiskan dalam kehidupan kita agar dinilai sebagai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang baru saja mengikuti kita. Ahlan wa sahlan, selamat datang. Boleh terus share, tag rakan-rakan dalam Kubat Center ini. Mudah-mudahan semakin bertambah kebaikan, semakin tersebar kebaikan disebabkan oleh kita, akhirnya mendatangkan keberkatan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi berbicara tentang tajuk yang kita sebutkan pada minggu yang lalu tentang rakus akan mengakibatkan kegelisahan. Rakus mengakibatkan kegelisahan. Kita mudah memahami, kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, rakus yang disebutkan di dalam bab ini adalah berkaitan dengan rakusnya mencari keduniaan sehingga kan melupa dua perkara. Tuan-tuan ingat lagi kita punya perbahasan pada minggu yang lalu, kerakusan manusia yang mencari keduniaan sehingga kan mereka ni mengabaikan dua perkara. Yang pertama, mereka mengabaikan kesihatan mereka. Yang kedua, mereka mengabaikan urusan akhirat mereka. Akhirnya manusia ini dikatakan oleh Syekh Muhammad Ghazali manusia yang istilahnya jahil dan bodoh, sebab tertipu dengan keindahan dunia yang bersifat sementara. Kegilaan terhadap harta benda, kegilaan terhadap keuntungan dunia yang menyebabkan mereka ini berlumba-lumba, seolah-olah mereka lupa mereka ada tubuh badan yang perlu dijaga dengan baik. Dan yang kedua, mereka lupa mereka ada misi akhirat yang lebih kekal abadi yang perlu juga mereka lihat. Dengan tidak menafikan bahawa dunia juga boleh kita nikmati, dunia juga boleh kita cari, tetapi jangan sampai mengabaikan dua aspek penting tadi, yakni bagaimana Allah Ta'ala menganugerahkan, mengamanahkan kepada kita badan, dan juga mengamanahkan kepada kita untuk kita mencari urusan ukhrawi kita. Jangan sampai kita melupakan urusan akhirat. Saya nak sebut juga kepada tuan-tuan, ketika pada awal perbincangan kita pada minggu yang lalu, ketika Nabi SAW menyebutkan kalau manusia itu meletakkan urusan
akhiratnya di hadapan, maka Allah akan mencukupkan urusan dunianya. Ini antara petikan-petikan menarik ataupun disebutkan istilah seolah-olah macam kita punya keyword, key point kita. Bila Nabi SAW menjanjikan, bila kita berpegang kepada urusan-urusan akhirat, Allah Ta'ala akan mencukupkan kepada kita urusan-urusan dunia. Ini janji Nabi SAW kepada kita yang membuatkan kita lebih tenang dalam mencari keduniaan tetapi meletakkan urusan akhirat di hadapan. Yang akhirnya urusan dunia yang mengejar kita. Urusan dunia yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala cukupkan kepada kita. Hari ini, malam ini kita nak lihat tajuk kecil dalam tajuk besarnya Rakus Mencari Dunia ni. Syekh Muhammad Ghazali letakkan tajuk yang kecil, merasa cukup terhadap dunia. Apa yang dimaksudkan dengan berasa cukup terhadap dunia ni? Dimulakan dengan satu syair daripada Ibn Rumi yang bertutur. Kalau boleh saya bacakan kepada tuan-tuan walaupun agak sedikit panjang, tapi maksud yang sangat menarik. Boleh kita dapat sama-sama ambil manfaat pada malam ini. Ibn Ar-Rumi bertutur, ketamakan mendekatkan kenderaan untuk orang sengsara. Ketamakan mendekatkan kenderaan untuk orang sengsara. Perkataannya, saya terus syarahkan tuan-tuan. Perkataan keywordnya adalah ketamakan tadi ni. Bila manusia tamak, akhirnya ini seolah-olah kesengsaraan yang akan dapat. Mungkin tuan-tuan kita waktu kecil-kecil dulu kita diberikan nasihat oleh orang tua kita. Jangan tamak, orang tamak selalu rugi. Kan ada cerpen ataupun cerita-cerita pendek. Ada video-video pendek yang dibuat supaya kita jangan jadi manusia yang tamak. Manusia yang tamak sinonim dengan kerugian. Orang yang tamak akan rugi. Sehingga kan Ibn Ar-Rumi sebut kepada kita, ketamakan ini rupa-rupanya mendekatkan kenderaan kepada kesengsaraan. Ketamakan adalah kenderaan orang-orang yang menderita. Bukan setakat sengsara tapi menderita. Selamat datang bagi kecukupan yang datang. Dan setiap kelelahan akan berbuah kebahagiaan. Sesaat itu apabila seseorang bekerja keras menghimpun harta sebagai bekal menjalani hidup yang segera binasa. Ia berjuang keras menghimpun harta bagi ahli waris, padahal umurnya tidak lama lagi beranjak habis. Alangkah bagusnya kekayaan berlimpah jika dapat menjadi simpanan yang abadi. Subhanallah, tuan-tuan lihat. Ini dah banyak kali sebenarnya kita dengar. Kalau kita baca dalam beberapa kitab yang lain sekalipun, Imam Ghazali menyebut juga tentang bagaimana sifat manusia yang bersahabat dengan amal soleh ini adalah teman yang paling setia, yang akan bersama kita di dalam barzah nanti. Tetapi bila kita mengejar keduniaan sehingga kita lupa bahawa harta yang kita kumpulkan tidak mampu menjadi peneman yang berbaring bersama kita di alam barzah. Kalau kita sibuk mencari harta, sibuk nak mengumpulkan harta, sebab itu disebutkan kepada kita alangkah bagusnya kekayaan yang kita kumpulkan ini dapat menjadi simpanan yang abadi. Dengan arti kata apa? Bila kita rajin bersedekah, rajin berinfakkan, harta banyak tak ada masalah. Nak kumpul harta tidak ada masalahnya. Tetapi diniatkan dalam hati kita, harta-harta yang Allah Ta'ala amanahkan ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Daripada mana kita dapat, ke mana kita menginfakkan, ke mana kita membelanjakan. Nescaya kita akan menggunakan harta-harta yang Allah Ta'ala kurniakan ini pada jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alangkah bagusnya kekayaan berlimpah jika dapat menjadi simpanan abadi. Maksudnya dengan bersedekah, dengan memberi. Tidak akan berkurang manusia yang memberi. Ya tuan-tuan, hari Jumaat dah jauh meninggalkan kita. Tadi hari Jumaat tadi ni, daripada pagi tadi sehingga waktu maghrib tadi ni, kalau kita menginfak, bersedekah, berwakaf, banyak ganjaran-ganjaran yang luar biasa. Tapi jangan rasa seolah-olah dah terlepas peluang. Tidak. Masih lagi. Selagi nyawa masih lagi ada, teruskan berinfak, teruskan bersedekah. Tuan-tuan, sekarang ni mungkin dalam zaman-zaman ataupun di waktu tempoh kita, sahabat-sahabat kita diuji dengan pelbagai pandemik COVID-nya, dengan isu banjirnya, dengan isu yang penyakit yang menular dan sebagainya ni, maka kalau ada lebihan, maka kalau ada harta, maka boleh kita membantu sahabat handai kita, jiran tetangga kita, saudara mara kita, ataupun siapa sahaja yang dalam kesusahan, ambil peluang sebegini. Untuk mereka yang menginfakkan ke jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, pastinya tidak akan rugi. Ia fikir semua kekayaan ada di genggaman, padahal semua yang dihimpun segera luput. Ia tidak punya bahagian dari kenikmatan yang akan datang. Apa yang dirasakan hanya kenikmatan sementara. Itulah orang yang merugi dan selamanya menderita, meskipun mengira dirinya termasuk orang yang bahagia. Apa maksud syair Ibn Ar-Rumi ni? Nak sebutkan kepada kita,
Harta yang dikumpulkan, yang kita rasa gembira, bahagia, tengok harta melimpah, tengok kereta bersusun, duit berkepuk-kepuk, gembiranya tengok harta sini, gembira yang hanya bersifat sementara. Tapi kalau kita nak gembira yang kekal abadi, gunakan harta-harta tadi ni. Gunakan harta tadi untuk membahagiakan manusia-manusia lain. Ya Allah Ta'ala berikan kepada kita keuntungan perniagaan, keuntungan pekerjaan, sekian-sekian. Tak ada masalah tuan-tuan. Kita berjaya, Alhamdulillah, syukur. Tanda syukurnya apa? Akhirnya kita mula menyumbang. Kita mula memberi. Bayar zakatnya. Kita mula melihat asnaf untuk kita beri. Ada tak wujud manusia macam ni tuan-tuan? Wujud. Manusia-manusia yang Allah Ta'ala berikan kekayaan, mereka menderma dengan luar biasa. Tapi kena ingat, ada juga manusia-manusia yang dihinggapi penyakit pelit, kikir, kedekut. Pelit ni bahasa Indonesia kan. Penyakit-penyakit, bila tersangkut penyakit-penyakit sebegini, akhirnya mula, yang disebutkan Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, bila kerakusan mengejar dunia, akhirnya timbul perasaan apa? Gelisah, khawatir, keresahan. 3 penyakit ini yang akhirnya menyebabkan walaupun hartanya banyak, tetapi timbul perasaan-perasaan sebegitu. Gelisah memikirkan, nanti kalau malam ni tiba-tiba ada orang ambil, ni kalau tiba-tiba, timbul kegelisahan. Walaupun hartanya nampak banyak, melimpah ruah, tapi tidak timbul ketenangan dalam dirinya. Maka carilah harta, tidak ada masalah cari harta, tapi bila Allah Ta'ala berikan harta kepada kita, maka jadi manusia yang pemurah. Urusan zakatnya dibayar dengan baik, asnafnya diperhatikan, ahli keluarganya diperhatikan dengan baik, diberikan nafkah yang sebaiknya kepada anak isterinya, diberikan yang terbaik kepada ibu ayahnya, dilihat akhirnya harmoni kehidupan. Allah ciptakan orang kaya, Allah ciptakan orang miskin. Allah ciptakan yang kaya membantu yang miskin. Akhirnya harmoni kehidupan di alam ini. Ini disebutkan kepada kita. Bila kita sekadar mengumpul kekayaan sahaja, ini kenikmatan yang bersifat sementara. Ingat, kaya itu sementara. Kaya itu sementara, tetapi kekayaan yang kita rasa seronok ini nak berpanjangan, nak kekal lama, maka berikan pada yang haknya ataupun berwakaf, berinfak, yang akhirnya menyebabkan kita bertambah tenang di dunia, bertambah tenang lagi di akhirat kelak. Baik, kita lihat apa yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita. Islam memiliki ajaran-ajaran mulia tentang bagaimana seharusnya manusia melihat dunia. Islam mengajar kepada kita untuk bagaimana sebenarnya kita melihat dunia. Selama ni bagaimana kita melihat dunia? Tuan-tuan, di akhir-akhir zaman ini, kita tidak nafikan, kadang-kadang kita lalai disebabkan oleh himpitan ataupun desakan dunia yang sangat hebat kepada kita. Keperluan kita untuk mencari harta, keperluan kita untuk mencukupkan nafkah keluarga dan sebagainya, sehingga kan kita mengabaikan urusan-urusan akhirat kita. Kerana kita rasa susah sangat kehidupan ni. Keluar malam, keluar gelap, balik malam, dalam keadaan kesusahan, kesukaran. Tetapi bagaimana himpitan dunia ni yang dikatakan ujian dalam kehidupan, supaya kita tidak lupa dan tidak lalai dalam urusan-urusan ukhrawi. Lihat, Islam mengajarkan kita untuk merasa cukup terhadap dunia. Ini yang kita nak tanamkan dalam perasaan kita ni. Ada perasaan merasa cukup terhadap dunia. Kadang-kadang ini penyakit yang menghinggapi manusia. Penyakit tamak, penyakit tidak merasa cukup. Saya kira ada hadis Nabi SAW yang kita akan jumpa nanti. Sebab ada hadis yang menyebut tentang ada sifat manusia yang bila diberikan dua lembah emas, dua lembah bukit yang dipenuhi oleh emas, nescaya manusia itu masih lagi menginginkan satu lembah lagi. Ini yang Nabi SAW buat perumpamaan. Sikap manusia yang tamak kan ini, sehingga kan manusia itu berkejar-kejaran mencari dunia dan dunia sahaja. Ini Islam nak ajar kepada kita, merasa cukup dengan dunia. Merasa cukup ni bukan bermaksud seolah-olah kita tidak mengejar dunia ataupun tidak mengabaikan dunia, tidak bekerja dan sebagainya. Bukan. Ini dah saya terangkan banyak kali supaya kita tak salah anggap. Akhirnya kita duduk je, tak apalah. Allah Ta'ala dah takdirkan macam ni, tak apalah, cukup je lah, redha je lah. Akhirnya kita tak bersungguh-sungguh dalam mencari keduniaan. Tetapi perlu diseimbangkan. Perlu diseimbangkan. Dunia diuruskan dengan baik, akhirat jangan dilupakan. Menerima bahagian yang telah ditetapkan untuk kita, serta mencegah kita bersikap tamak dan rakus terhadap dunia. Bila Allah Ta'ala berikan kepada kita, tuan-tuan, saya pernah sebutkan dulu tentang sifir rezeki.
Sifir rezeki. Apa maksud sifir rezeki? Harta kita pasti tidak akan berpindah kepada tangan orang lain. Harta orang lain pastinya tidak akan dapat kepada tangan kita. Tapi kalau kita rampas, ambil harta orang lain, ingat tuan-tuan, walaupun tak berjaya ataupun walaupun tak dihukum di dunia, takut-takut di akhirat kita sengsara. Harta kita adalah rezeki kita, pasti tidak akan terambil oleh orang lain. Harta orang lain pastinya tidak akan sampai ke tangan kita. Tapi kalau kita cuba merampas harta orang lain, membuat kezaliman pada orang lain, hati-hati. Walaupun di dunia nampak kita seolah-olah hebat, tetapi kita khawatir di akhirat kelak kita akan sengsara. Ini disebutkan kepada kita. Cinta dunia dapat merosakkan jiwa. Cinta dunia dapat merosakkan jiwa dan tubuh kita sehingga akhirnya melahirkan kenistaan dan kehinaan. Lihatlah akibat buruk cinta dunia yang berlebih-lebihan dan kegelisahan kerana kehilangan dunia. Tuan-tuan, banyak tak kisah-kisah manusia sebegini? Ya, banyak. Manusia yang bila dah melekat dalamnya kecintaan dunia, akhirnya manusia ini nampak gelisah. Gelisah sebab apa? Memikirkan hartanya yang semakin berkurangan. Dirasakan seolah-olah bila bersedekah saja harta berkurang. Tambahan lagi tuan-tuan, memang syaitan ni memang ada tugasnya. Kita baca dalam Quran yang menyebut tentang syaitan membisikkan tentang menakut-nakutkan manusia untuk kefakiran. Jangan sedekah, nanti miskin. Harta kamu bukan banyak mana pun. Janganlah bersedekah. Nantilah, tunggulah Ramadan, nanti baru sedekah. Buat apa bersedekah baru bulan Jamadil akhir ni? Tunggulah dah masuk Rejab, Syaban nanti. Akhirnya urusan syaitan ni apa? Membuatkan kita kreatif untuk menangguh-nangguhkan amal saleh. Ini Syekh Muhammad Ghazali dah pesan awal kepada kita. Manfaatkan waktu sekarang. Jangan terlampau memikirkan kegelisahan untuk masa hadapan. Jangan terlampau bersedih dengan masa lalu. Manfaatkan waktu sekarang. Inilah waktunya untuk kita berikan yang terbaik untuk agama kita. Inilah waktunya untuk kita merebut segala ganjaran yang Allah Ta'ala berikan. Yakin dengan janji Allah. Yakin dengan janji Nabi SAW. Tidak akan berkurang harta yang kita berikan. Tidak akan miskin harta dunia yang Allah Ta'ala berikan ini andai kita berikan pada jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini nak disebutkan kepada kita. Lihatlah akibat buruk manusia-manusia yang sudah melekat dalam cinta dunia di hatinya. Walaupun hartanya banyak, tapi timbul kegelisahan dalam dirinya. Kerana apa? Terlekat padanya cinta dunia dan takutkan kepada kematian. Dale Carnegie menyebut, realiti yang tidak dapat dinafikan adalah ketika nilai saham di bursa menurun. Kadar gula pada air kencing dan tekanan darah para pemain saham terus meningkat naik. Lihat. Ini kondisi yang disebutkan perumpamaan. Bila nilai saham menurun dan sebagainya, ada manusia yang terkejut, ada manusia yang akhirnya ini perumpamaan. Bila manusia tu melekat dalamnya cinta dunia, akhirnya tidak ada lagi redha dalam hidupnya. Tapi kita alhamdulillah manusia yang beriman, kita tahu kalau tuan-tuan dan puan yang main saham dan sebagainya, ada turun naiknya, maka akan cepat kita beristighfar, redha dengan ketentuan Allah, mula menyusun strategi yang terbaik. Tidak salah tuan-tuan, kita nak cari nak berbisnes dan sebagainya. Ada turun naiknya dalam bisnes. Mungkin bisnes kita sedang mencanak naik, kita syukur. Bila bisnes kita merudum, bila bisnes kita diuji dengan kegagalan, maka kita cepat-cepat respon yang terbaik dengan erti kata nak mencari redha. Ia tidak semudah yang kita ungkapkan tuan-tuan. Tak semudah yang kita ungkapkan. Tetapi hasil tarbiyah yang kita cuba garap, yang cuba kita pegang sekarang ini, bila Allah uji kita dengan kegagalan, maka yakinlah Allah tidak pernah meninggalkan kita. Peganglah kata-kata ini. Allah tidak pernah meninggalkan kita. Walaupun kita diuji dengan menjunamnya, merudumnya pekerjaan kita, keluarga kita dan sebagainya, yakin dan pastilah Allah Ta'ala sangat-sangat mengetahui kedudukan diri kita. Nescaya yakinlah dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Teruslah beribadah. Ya, kita mungkin kecewa. Naluri manusia biasa tuan-tuan. Kita kecewa. Tetapi bukankah Quran merakamkan wabasyiris sabirin, berita gembira untuk orang yang sabar. Tenangkan seketika, mula melakukan lonjakan yang baru dengan akhirnya mula menyusun strategi andai kegagalan yang berhadapan dengan kita. Baik. Adakah terdapat penyelesaian yang lebih baik berbanding penyelesaian yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi menyebut kepada kita dalam riwayat Bukhari Muslim, Nabi menyebut sesungguhnya harta itu hijau dan manis. Maksudnya menggoda. Sesungguhnya harta. Kita tengok harta, menggoda.
Barang siapa mengambilnya dengan kejernihan hati, nescaya dia mendapat barakahnya. Tetapi barang siapa mengambil dengan kesombongan, nescaya dia tidak akan mendapat barakah. Perumpamaan bagaikan orang yang makan tapi tidak pernah kenyang. Tuan-tuan, Nabi pun sebut kepada kita, harta ini menggoda. Nabi umpamakan harta itu hijau dan manis. Macam orang yang lapar tengok buah lah tuan-tuan. Kita rasa macam, sedapnya. Bila kita ambil dengan baik, bila ambil dengan hati yang baik, kata Nabi SAW. Maksudnya apa? Kalau kita bekerja dengan diniatkan dengan baik, buat kerja mendapatkan dunia dengan niat yang baik, sebab kita nak bayar zakat, sebab kita nak bantu orang lain, sebab kita nak menafkahi, niat kita baik, nescaya ada keberkatan pada harta tersebut. Tapi kalau kita mengambil dengan sifat kesombongan, dan kita mengambil dengan sifat kezaliman, ini disebut ni, tidak akan mendapat barakah. Perumpamaan yang diberikan apa? Orang makan tetapi tidak pernah kenyang. Tuan-tuan, ibarat satu lagu, saya kira dunia umpama air laut, bila diminum tapi tetap haus. Akhirnya seolah-olah sebegitu. Bila minum saja air laut, kita akan tetap haus. Tapi bila kita terlampau mengejar keduniaan, akhirnya begitulah sifatnya. Tidak pernah puas manusia-manusia yang tidak mendapat keberkatan dalam kehidupannya. Baik. Harta, kata Syekh Muhammad Ghazali, harta ibarat buah-buahan dengan warna yang menarik hati dan rasa dan teramat lazat. Betul tuan-tuan? Saya sekalipun, tak kiralah siapa pun kita, bila kita lihat, sebut saja tentang harta, pastinya ia menggiurkan. Ini disebutkan kepada kita. Merasa tersangat lazat. Kita tengok, menggoda dan sebagainya. Tentu saja siapa pun yang melihat akan menikmatinya. Hanya saja di antara mereka ada yang memakannya sehingga mati akibat rakus, dan juga orang yang merampas daripada tangan orang lain. Di antara mereka ada yang terus memetik buah itu lalu menimbunnya, sementara dia sendiri kelaparan. Ada yang sangat cemas kerana takut tidak akan memperolehnya, dan ada pula yang cemas kerana ingin memetik lebih banyak lagi. Tengok tuan-tuan. Menarik. Ketika Syekh Muhammad Ghazali membuat ibarat ataupun satu perumpamaan harta dengan buah-buahan. Dan ada sifat-sifat manusia. Cuba kita nilai diri kita. Kalau kata Syekh Muhammad Ghazali, harta itu ibarat buah-buahan yang menarik, yang menggoda, yang sangat lazat. Ada beberapa kategori manusia. Yang pertama disebutkan kepada kita, hanya saja di antara mereka ada yang memakannya, ada yang makan semua sampai mati. Makan dengan rakus, makan dengan tamak, mati. Ada di antara mereka yang merampas daripada tangan orang lain, ambil daripada tangan orang lain. Ada lagi di antara mereka yang terus memetik dan menimbun, kumpul, sementara dia pun tak makan. Ada yang cemas dan takut tak dapat memperolehi, dan ada pula yang cemas kerana ingin memetik lebih banyak lagi. Tengok, ini sifat manusia. Adakah kita bila melihat harta, kita kumpul sehingga kita pun tak sempat nak menikmati harta tersebut? Ada manusia yang makan semuanya sehingga mati dalam harta, mati dalam timbunan harta. Ada manusia yang disebutkan takut nak memperolehinya. Ada manusia yang cemas dan nak petik banyak lagi. Akhirnya perasaan gelisah, khawatir, keresahan ini timbul dalam hati. Tidak tenang manusia sebegini. Sebaik-baik orang, kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, sebaik-baik orang adalah yang mengambil buah lazat itu dengan sikap menerima dan merasa cukup. Allahu Akbar. Ini satu cabaran buat kita. Bagaimana kita, kalau diibarat, kalau tuan-tuan, kalau kita buat ibarat yang mudah, kita masuk ke dalam satu gua yang banyak hartanya. Kita nak ambil banyak mana ni? Kan? Kita nak ambil banyak mana? Sebab kita tahu, kalau kita anggarkan, kalau kita diberi masa 1 minit saja untuk masuk ke dalam gua yang penuh dengan harta benda, yang penuh dengan harta. Jadi kita nak ambil apa dalam masa 1 minit? Kalau lambat keluar, pintu gua akan tertutup dan kita akan mati dalam tu. Bagaimana perasaan kita? Ini disebut ni. Sebaik-baik manusia mengambil sikap dengan menerima dan merasa cukup. Supaya tak tenggelam dengan harta tadi ni. Ini cabaran buat kita. Cabaran buat saya yang bercakap. Buat kita ni. Supaya merasa cukup dengan harta yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mengambilnya seraya tetap menjaga kehormatan dan kemuliaan. Maksudnya apa? Tidak mengambil hak orang lain. Tidak menindas hak orang lain. Tidak mengambilnya secara haram, rasuah dan sebagainya. Tidak melakukan korupsi. Ini disebutkan dengan kehormatan dan kemuliaan. Dan
Apabila buah itu tidak dapat dipetik, dia tidak berduka dan tidak memaksa dirinya untuk memburunya. Kalau dah tak dapat petik, bukan miliknya. Akhirnya cepat untuk direda. Tidak menggunakan seolah-olah kezaliman untuk mendapatkan juga. Tidak menggunakan seolah-olah menindas manusia lain semata-mata nak mendapatkan buah tersebut. Ini perumpamaan yang Syekh Muhammad Ghazali buat kepada kita. Sebab dalam dirinya tidak ada keinginan sedikit pun untuk memperoleh dan merampas hak orang lain. Nabi SAW bersabda dalam riwayat Abu Ya'la, "Wahai manusia, orang kaya bukanlah orang yang banyak harta, melainkan orang yang kaya hatinya." Orang kaya bukanlah orang yang banyak harta, tapi orang yang kaya hatinya. Subhanallah. Nak merenung, nak semat dalam hati kita sebenarnya. Saya yang bercakap, tuan-tuan perempuan yang mendengar. Bagaimana yang dikatakan kayanya hati, berlapang dada, merasa cukup dengan apa yang Allah Ta'ala berikan, berpuas hati, bersyukur, redha. Akhirnya bila kaya dengan sifat-sifat mahmudah ini, kita manusia yang kaya sebenarnya. Tapi kalau kegelisahan sahaja yang menghinggap ke dalam hati kita, tidak rasa senang dengan harta orang lain, ada timbul hasad dengki, tengok kawan kita, tengok jiran tukar sofa, kita tak senang, tengok jiran dapat ni, tengok kawan naik pangkat, kita rasa dengki, kita nak rampas. Akhirnya ini perasaan-perasaan yang ketidakpuasan yang menyebabkan hati kita makin lama makin sakit, gelisah, resah dalam hidup dan tidak mendatangkan keuntungan. Sesungguhnya Allah akan memberikan rezeki hambanya sesuai dengan yang telah ditetapkan baginya. Untuk itu perbaikilah cara mencari rezeki, ambillah yang halal dan tinggalkanlah yang haram. Kemudian disambung lagi. Cara mulia untuk mencari rezeki tidak dengan selamanya duduk menunggu di rumah. Cara yang benar dalam mencari rezeki adalah mencari yang halal dengan penuh kelembutan dan kesabaran serta menjauhi segala yang haram. Akhirnya kita kena bertebaran juga. Walaupun soalan rezeki ini dah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tapi tugas manusia ini rahsia Allah. Bila Allah rahsiakan, maka tugas kita sebagai manusia, kita keluar mencari rezeki. Ataupun istilah orang sekarang, keluar menjemput rezeki. Kita memang rezeki Allah Taala dah tetapkan, tapi ada kehendak ataupun ada takdir manusia yang perlu mencari rezeki, perlu keluar berusaha dan sebagainya. Dalam urusan mencari rezeki, Islam juga mengajarkan agar kita selalu berdiri atas dasar keimanan kepada Allah dan keyakinan terhadap pertemuan dengannya. Islam juga mengajarkan bahawa Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Kenapa Islam ajarkan sebegini, tuan-tuan? Sebab bila berkaitan dengan harta tadi ni, bila berkaitan dengan urusan-urusan duniawi tadi ni, kita tak nak merasakan bila dah dapat harta, akhirnya kita sombong. Akhirnya kita merasakan diri kita lah disebabkan oleh kepenatan akulah, disebabkan oleh aku pandai, disebabkan oleh aku yang berusaha, ini harta aku yang punya. Seolah-olah begitu. Aku dah belajar 10 tahun, memang aku yang penat, aku yang dapat semua ni. Sebab tidak disandarkan kepada Allah Ta'ala yang Maha berkuasa. Akhirnya perasaan-perasaan sebegitu mengundang kesombongan dalam diri, yang akhirnya menyebabkan kita jadi manusia yang melihat harta disebabkan kehebatan diri kita. Bukan harta itu adalah amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Orang yang meyakini ajaran tersebut nescaya tidak akan memandang dunia dengan sikap tamak. Kalau kita letakkan dalam hati kita Allah yang Maha berkuasa, Allah yang memberikan, Allah yang mentakdirkan kebaikan kepada kita, akhirnya dapat dihindarkan perasaan tamak. Bila dapat dihindarkan perasaan tamak ini, nescaya perasaan hasad dengki, perasaan-perasaan lain mudah untuk kita hindari. Kerana dengan meyakini kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, orang beriman tidak akan berduka jika tidak mendapat dunia yang diusahakan. Dah usaha lah. Kadang-kadang kita dah berusaha, dah keluar petang, dah keluar pagi, dah berusaha dah. Tapi masih lagi Allah Ta'ala tidak mengizinkan, cepat untuk kita redha. Sebab kita yakin Allah Ta'ala akan memberi tepat pada waktunya. Tuan-tuan, tentang berdoa, kita pernah sebut dulu tentang bila saat kita berdoa. Kita minta pada Allah, Ya Allah murah rezeki, Ya Allah murah rezeki. Konsep doa mudah, tuan-tuan, yang ulama sebutkan kepada kita. Allah akan memberi, Allah akan menangguhkan, Allah tidak memberi, kerana tidak memberi itu juga pemberian yang terbaik daripada Allah. Mudah, tuan-tuan. Bila berdoa, Allah akan memberi. Bila berdoa, Allah menangguhkan, Allah akan berikan tepat pada waktunya. Allah tidak memberi, kerana tidak memberi itu juga satu pemberian yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala.
Tetapi yang ketiga inilah yang kadang-kadang manusia cepat melatah, cepat menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa Allah tak bagi? Kenapa Allah seolah-olah kita tahu, sedangkan Allah lebih maha mengetahui. Andai kita dapat sekian-sekian, maka kita akan bersikap dengan sedemikian-sedemikian. Akhirnya sebagai manusia yang redha, yakin dengan ketentuan Allah, bila Allah tidak bagi, nescaya itu juga pemberian yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang akhirnya ada agenda lain yang sedang Allah Subhanahu Wa Taala sedang susun untuk kita. Kita kena yakin dan pasti bahawa bila Allah susun kehidupan ini dengan cantik, apa tugas kita tuan-tuan? Buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Allah sebut dalam surah ayat 1000 dinar, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tugas kita apa? Bertakwa kepada Allah. Allah akan bagi jalan keluar. Min haitsu la yahtasib wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Allah sebut, Allah akan rezekikan kepada kita daripada jalan yang tidak disangka-sangka. Baik. Dia juga tidak bersedih dan berputus asa ketika kehilangan dunia. Dia selalu bersikap optimis dan berasa tenang menghadapi hari-hari yang menjelang. Ini motivasi untuk kita sebenarnya, tuan-tuan. Saya sedar, kita sedar bahawa di waktu dunia kita mungkin sedang diuji dengan COVID dan sebagainya. Kita mungkin perniagaan kita, mungkin bisnes kita, mungkin pekerjaan kita diuji dengan pelbagai ujian-ujian yang sedang merudum sekarang ini. Maka yakinlah, inna ma'al usri yusra. Setiap kesusahan akan diakhiri dengan kesenangan. Setiap kesusahan akan diiringi dengan kesenangan. Pasti. Yakinlah dalam diri kita. Teruskan beribadah kepada Allah. Allah tidak akan menzalimi kita. Pasti Allah tidak akan menzalimi kita. Kita buat apa yang Allah suruh. Ihfazillah. Jagalah hak-hak Allah. Allah akan menjaga kita. Ihfazillah yahfazka. Allah akan menjaga kita. InsyaAllah. Yakin dengan janji Allah Subhanahu Wa Taala. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak akan bebankan kepada kita, melainkan atas kemampuan diri kita sendiri. Kemudian saya akhirkan, tuan-tuan, pada malam ini dengan surah Ar-Ra'd. Allah menyebutkan orang yang beriman, ayat 28 hingga 29. Orang yang beriman dan hati mereka tenteram dengan mengingati Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah, hati menjadi tenteram. Orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan, mereka mendapat kebahagiaan dan tempat yang kembali yang baik. Apa maksudnya, tuan-tuan? Orang ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Ayat surah Ar-Ra'd ini. Dengan mengingati Allah, hati tenang. Ujian datang bertalu-talu. Kita cuba nak berzikir, tak tenang. Kenapa? Ini yang disebutkan oleh para ulama. Bila sangat ala bidzikrillahi tatma'innul qulub, ingat Allah, hati tenang tu maksudnya apa? Ingat Allah dengan hati, ingat Allah dengan perbuatan, ingat Allah dengan percakapan. Bila kita iringkan seolah-olah iman, percaya dengan hati, disebutkan di mulut, dipraktikkan dengan perbuatan. Sama juga dengan zikir. Mana mungkin mulut yang berzikir, tangan melakukan kerosakan, tangan melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila mulut berzikir, kita nak sinkronisekan, nak selarikan perbuatan kita juga perbuatan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hati kita juga berusaha pujukkan hati ini mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan, tuan-tuan dan puan-puan, ujian-ujian dalam kehidupan kita ini, ujian pandemik, kesihatan, urusan banjir, harta benda dan sebagainya ini, Allah Subhanahu Wa Taala gantikan dengan lebih baik kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kekuatan kepada kita. Ya, kita manusia yang lemah, kadang-kadang kita kurang sabar. Kadang-kadang keluar perkataan yang bukan-bukan. Kita mohon maaf, mohon ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala, supaya nak meletakkan diri kita masih lagi di garis yang selamat, di garis yang meyakini bahawa janji Allah itu pasti, bahawa kita sedang dalam perjalanan nak mencari redha Allah. Kehidupan ini adalah tempat ujian. Barang siapa yang berjaya ujiannya, maka dia akan berjaya di akhirat kelak. Saya kira sekadar itu dahulu, insya-Allah, sebab masih lagi ada beberapa panjang lagi perbahasannya. Kita berhenti di situ dahulu. InsyaAllah pada minggu hadapan kita akan sambung mungkin sesi siri 2 lah. Merasa cukup terhadap dunia ni, siri yang kedua. Untuk kita tanamkan dalam diri kita, meyakini bahawa ketentuan Allah itu yang terbaik buat kita. Dan mudah-mudahan bila kita tanamkan perasaan sebegitu, inilah yang menyebabkan banyak mengingati Allah, hati itu akan menjadi tenang. Saya kira cukup sekadar itu dahulu pada malam ini.
Mohon maaf atas kekhilafan bicara. Terima kasih atas perhatian tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih yang bersama dengan kita pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih yang berkongsi, yang menyebar-nyebarkan. Mudah-mudahan kita dapat sama-sama istiqamah dalam melakukan kebaikan. Moga Allah Subhanahu Wa Taala lah yang memberikan yang terbaik. Allah Taala membalasnya dengan ganjaran yang berlipat ganda dalam kehidupan kita. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.